Okey, Assalamualaikum, selamat petang. Jumpa lagi. Hari ini ada satu video aku nak share sedikit ilmu berkenaan dengan mounting ataupun mounting engine Ni pergi mounting engine. Okey. Van ni datang kat sini, masalah dia leaking. Leaking dengan masalah gearbox. Okey. Mounting duduk kat situ Okey, aku nak terang dulu mounting duduk kat situ. Ni mounting engine. Aku nak cerita kalau mounting ni pecah. Mounting ada dua mounting engine ada dua, mounting gearbox satu. Kalau mounting dia pecah, bahaya dia, risiko dia adalah letak kat sini. Ni. Letak kat sini Apabila dalam keadaan laju, kipas ni bergerak sengit, dia akan bantai radiator ni. Lingkup radiator. Lepas tu satu lagi, kesan-kesan yang mula-mula kita dapat tahu, gegar, enjin gegar. Enjin gegar tu sampai rasa dekat dashboard, sampai rasa dekat body. Okey, hari ni aku nak share macam mana nak tukar benda ni. Kalau korang nak DIY sendiri pun boleh. Okey, aku nak sharekan sikit Ni van ni gantung dua-dua macam ni, jack tinggi. Jack tinggi. Okey. Van gantung, enjin tu aku dah jack sikit. Nampak dia punya merenggang kat situ Bermakna memang betul lah mounting ni dah pecah. Dia proses kat sini ni aku turun oisam sebab dia leaking satu. Masalah satu lagi, skru buang minyak hitam tu dia dah loose. Jadi pada masa yang sama kita jumpa benda ni, kita beritahu kat owner lah. Kita beritahu kat owner pun setuju dan aku share lah sedikit ilmu ni kat korang. Okey, macam mana cara nak buat, jom aku share. Aku share sikit ilmu ilmu yang tak seberapa pun. Okey, itu dia mounting duduk kat situ. Aku dah jack tu. Aku jack dekat tapak kompresor aircon. Mounting ada dua Ni satu sebelah kiri, sana satu sebelah kanan. Ini memang dah pecah ni. Okey. So, dia ada dua nut nut saiz 13. Okey, satu duduk kat celah ni. Dia kalau agak ketat kau boleh sambung macam ni Sambung macam ni, pusing. Hati-hati masa kau buka ni, dia punya nut ni boleh jatuh ke bawah. Sebab kat sini tak ada laluan untuk tangan, hanya sikit je. Okey, ni nut dia satu, dia ada washer. Dia ada washer kat situ. Washer dua keping. Washer jatuh dah ke bawah tu. Tak apa, nanti kita boleh ambil dengan magnet. Okey, lepas tu buka pula nut yang sebelah atas Jadi masa ini kerja ni agak senang sebab tak ada oisam. Kalau ada oisam, kau gicap nak tukar ni. Tu aku cakap, sebab benda ni kita buat sekali jalan, baik kita tukar sekali mounting ni. Okey, nampak dia dah boleh gerak Okey, kejap aku sharekan macam mana nak keluarkan dia. Okey, sekarang naikkan jack. Nanti dia naik tu jack ni. Jack. Sikit lagi. Okey ngam. Nampak dia pecah Pecah mounting engine dah pecah. Nampak tu dah tanggal dah.
Ni aku ajak kau, boleh lah kau nak buat DIY sendiri. Ni rupa dia dah pecah ni. Mounting ni dah pecah. Ni baru dia macam tu. Okey. Ni dah pecah. Okey, sekarang kita masuk pula yang baru. So, sebenarnya kerja dia senang berdua Seorang jack, seorang pusing ini. Ni, kita masuk yang baru ni. Nampak Nissan Dia berdua kerja dia. Macam tu Kurang tinggi jack ni, kena jack lagi ni. Kena jack lagi. Try boleh kot. Kena jack lagi sikit. Kena jack lagi sikit. Jack lagi sikit. Sikit lagi. Sikit lagi. Okey, ngah masuk. Okey, turun slow. Dah tak payah tu. Dah. Tu dah masuk Dah masuk, sekarang kita pasang nut balik. Yang sebelah kanan nanti pun sama. So, macam mana nak dapat benda ni? Benda ni senang aja. Nanti aku sharekan link dekat bawah. Kalau kau nak order, boleh kau terus order lah. Okey, aku sharekan barang yang okey lah. Barang yang korang boleh pakai. Dia barang ni banyak kat pasaran sebenarnya. Tapi kalau kau masuk barang tak cantik, dia agak vibrate, agak keras, tak bagus. Jadi belilah barang yang bagus. Kalau boleh yang original lah. Okey? Pegang. So, aku pasang nut dulu kat atas lah. Pasang nut kat atas dulu. Yang biasalah. Ni kat atas ni pun ada washer. Masuk balik washer dia. Tapi kalau kat bawah pun boleh kak. Kalau kat bawah aku pakai spanner special sebenarnya. Tapi tak apa. Ni aku share yang korang pakai spanner korang biasa. Memang susah sikit Sempit. Jadi kadang-kadang orang berfikir kan, benda ni senang aja. Kenapa mahal sangat upahnya? Ini benda bukan senang bos. Kau tak ada kemahiran tak boleh masuk. Nampak senang tapi bukan mudah. Okey, kau tengok tu, kicap nak masuk dia. Tu baru masuk. Dah masuk pula yang kat atas. Siap dengan washer dia sekali. Kita masuk nut dia. Lepas tu baru boleh turun jack. Okey, turun jack. Okey. Aku minta maaf aku tak boleh nak selesaikan rakaman tadi sebab hujan lebat. Okey, sekarang ni aku nak bagi tahu. Kau nampak tak tu? Sorry lampu banyak sangat lampu. Tu kau nampak tak tu? Yang aku suluh tu nanti nut tu kita ketatkan lah. Aku dah siapkan pasang dah. Tapi macam mana pun aku nak kena cerita dengan korang. Sebab kalau kau nak DIY sendiri, kau tak faham apa benda yang Mamat ni cerita kan. Okey, aku terangkan balik. Ini rupa mounting yang dah pecah sorry. Ini mounting sebelah kanan pun dah sengit dah. Jadi aku dah tukar juga. Aku dah siapkan tukar. Tu rupa tu nampak tu yang sebelah kanan dah tukar Tu sebelah kiri. Jadi cara dia yang pertama sekali, engkau longgarkan dulu. Kat situ ada nut ada nut 2 biji Okey. Kat situ ada nut. Sekejap. Okey, kau nampak tak situ ada nut, bawah tu ada nut. Tu ada nut. Okey.
Nut tu kau longgarkan dulu, sebelah atas pun ada nut. Lepas tu kau jack enjin menggunakan jack botol macam tu ataupun jack buaya. Okey. Untuk yang sebelah kiri kau boleh jack kat situ, tempat aircon tu. Dah siap, kau ikat balik. Sebelah kanan kau pun boleh letak sebelah kanan punya enjin. Okey? Ya, jimat. Jadi nak DIY sendiri, insya-Allah boleh buat Okey, terima tu. Jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.